Perasaan bimbang dan sedih jelas terpancar di wajah Long Rambo Kamarudin yang menjadi penunjuk jejak untuk tim bernama meninjau kawasan bukit dan sungai berhampiran kampungnya. Ini berikutan bukit berdekatan kampungnya, kampung orang asli Sungai Tonggang yang terletak di hutan simpan Bukit Kinta Perak sudah gondol, ditarah menjadi lereng mendedahkan tanah berwarna kuning. Penduduk kampung orang asli Sungai Tonggang terdiri daripada suku kaum Temiar. Menurut mereka, Kerajaan Negeri Perak membuka kawasan itu untuk petani bebas atau pekebun kecil mengusahakan tanaman durian. Bagi Long Rambo Kamarudin, perkara itu tidaklah merunsingkan berbanding kebimbangannya melihat hutan simpan Bukit Kinta yang gondol dan keadaan yang berlaku ke atas tebing sungai. Dengan ketiadaan zon penampan sungai, sudah terdapat tanda-tanda sungai akan tercemar semula. Di kaki bukit itulah terdapat Sungai Semat, lebarnya sekitar 1 meter dan mengalir terus ke Sungai Kinta. Sungai Semat tidak terlalu mengancam keadaan Sungai Senooi, iaitu sungai utama yang menjadi nadi utama masyarakat orang asli di kampung orang asli Sungai Tonggang. Namun, Long tidak suka melihat kesan akibat kawasan hutan yang ditebang. Apatah lagi dengan sungai yang seakan air susu, bermakna sekali lagi ikan dan serangga akan pupus. Seperti yang berlaku lebih dua dekad lalu apabila kegiatan pembalakan dijalankan di kawasan hulu sungai kampung itu. Pada masa ini, sungai di Perak antara yang paling bersih di negara ini. Bagaimanapun, pakar mengingatkan sesetengah kegiatan seperti menebang hutan tanpa kawalan serta kegiatan menceroboh zon penampan sungai boleh beri kesan kepada masyarakat setempat, ekosistem, alam sekitar serta ekonomi. Zon penampan berperanan penting dalam mengekalkan kesihatan sungai seperti mengawal aliran air tanah yang boleh mengelak hakisan tanah. Zon penampan sungai turut menyediakan habitat mini untuk hidupan liar daripada serangga kepada burung kepada mamalia. Di bahagian hilir sungai di mana Sungai Kinta bertemu dengan Sungai Perak di Kampung Bandar, terdapat beberapa kebun kecil kelapa sawit di sepanjang sungai. Bernama menaiki bot untuk menelusuri sepanjang sungai, meninjau kegiatan pertanian kebanyakannya di bahagian timur Sungai Kinta. Pokok sawit dilihat ditanam sehingga di tebing sungai. Terdapat batang pokok kelapa sawit yang tumbang dalam sungai akibat hakisan sungai. Kita dah teroka pokok-pokok kita tebang dan kita tanam pokok sawit ke apa ke pokok. Jadi bukan pokok asal. Jadi tanah tu dah tak secure. Kawasan tu dah tak secure. Itu punca rebak tu. Bila gebak, jadi keluasan buffer zone tu semakin mengecil lah. Okey. Ha. So kalau buffer zone seluas sungai, okey? Memang okey lah. Itu yang sepatutnya. Aktiviti ekonomi di tebing sungai bukan sahaja menjejaskan kebersihan sungai. Ia juga merosakkan ekosistem. Kegiatan perlombongan pasir adalah faktor penyumbang utama menyebabkan bilangan terapin sungai yang semakin berkurangan. Kawasan pendaratan tuntung tu yang di kawasan tebing-tebing sungai, kawasan pulau, beting-beting pasir tu sekarang ni kita tengok dah tak ada. Jadi itu yang kita rasa bimbang lah, di mana tuntung ni nak landing ataupun mendarat. Jadi tidak ada tempat untuk dia mendarat. Kalau kita tengok di kawasan tebing sungai tu dah tidak ada pantai lagi, pantai berpasir. Dalam masa sama, Esko Kerajaan Negeri Perak, Teh Kok Lim yang juga pengerusi Jawatankuasa Sains, Alam Sekitar dan Teknologi Hijau memberitahu bernama, petani-petani perseorangan sudah sekian lama menceroboh tanah simpanan sungai. Previously, there's no issue on their small encroachment, and they become bigger and bigger. So the enforcement process might take some time also. And sometimes they might request for a certain period to complete their harvesting.
Bagaimanapun, berita baiknya ialah bukan sukar untuk membaiki zon penampan. Perkara penting adalah untuk menanam pokok dan pokok renek yang akarnya boleh menggenggam kuat tanah. Banyak pertubuhan bukan kerajaan mempunyai tapak semayan yang menanam pokok semula jadi tepi sungai serta pokok lain yang dapat membantu memulihkan zon penampan. Justru masih ada masa untuk berbuat demikian.